saya pun tak layak lah, tak merasakan diri saya ni selayaknya untuk kedepannya. Tapi Alhamdulillah Dr. Kim dia memberi satu peluang lah untuk kita orang melatih diri kan. So InsyaAllah sama-sama yang baik tu kita ambil, yang buruk kita tak jauh. InsyaAllah. Saya serahkan kepada Safwan. Saya rasa saya pun tak banyak nak cakap. Cuma saya nak bagi harapan saya pun mengharapkan sebenarnya at least yang paling penting kan kita dapat manfaat dalam forum yang kita buat ni kan, walaupun dengan ketidaklancaran macam mana kita semua. So at least balik ni kita dapat something tak adalah kita duduk kat sini kita kosong kan, masuk kosong keluar kosong, ataupun masuk kosong keluar negatif kan. So itu dah kita duduk. Dan supaya juga saya pun nak ucap terima kasih juga kepada Dr. Kim, Abang Fong dan seorang adik-adik kot yang mana waktu majlis ini meyakinkan at least saya untuk datang ke depan. Walaupun saya ada pendapat saya sendiri tentang public speaking ni, tapi tak apalah, sebagai latihan kan, untuk objektif dia kan, so apa saya terima. Lagi saya rasa saya pun sebenarnya memang ada soalan, tapi saya rasa cukuplah sekadar tu kot, dah drag masa panjang semua. So kita balik ni, kita tahu kita nak buat something yang ke arah positif kan. So sama-sama nak kita mainkan peranan kita. Ikut Ya, Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. Secara rasminya kita dah habislah sesi forum. Banyaklah kita punya input pada hari ini dari segi kasih sayang, dari segi akhlak, dari segi harapan, reputasi. Yang semua tu kita rasa kalau keyword-keyword tu kita boleh tanamkan, kita balik sebagai take away lah. Memang apa yang kita lakukan ni adalah salah satu daripada usaha kita lah untuk mengenal akidah kita kan. Sebab daripada akidah tu maka akan lahirlah ibadah kan. Dan ibadah ni dia ada maqasid dia. Contohnya kalau solat tu, inna solat tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Solat tu mencegah daripada nahi yang mungkar kan. Atau puasa pun ada maqasid dia, la'allakum tattaqun, moga-moga kamu takwa kan. Takwa ni macam orang yang ketakutan lah. Bila dia nak buat sesuatu cantik dia rasa ingat Allah sebenarnya kan. Jadi daripada akidah, mengenal akidah, melahirkan ibadah, dan akhirnya ibadah tu seperti solat tu akhirnya akan melahirkan akhlak yang baik lah. Dan dia akan melahirkan orang yang takut membuat mungkar dan takut sebagainya. Jadi ini salah satu proses lah sebenarnya kan. Kita tak harap untuk overnight kita semua, termasuk saya sendiri, untuk memperbaiki diri kita. Tapi kita boleh mulakan lah dengan terus mengadakan program-program, belajar akidah, mendapatkan ilmu kena akidah ni, insyaAllah lepas memperbaiki ibadah kita, dan insyaAllah dia akan tercerna sendiri lah. Dia akan melahirkan sendiri orang yang akhlak mulia kan. Akhirnya insyaAllah kita akan dapat lah semua yang kita ceritakan pada hari ni. Bagi seorang yang lemah lembut dan sebagainya kan. Bagi seorang penyayang sebenarnya. Sebab benda ni kalau orang tak semayang, dia susah lah nak jadi penyayang kan. Dia akan susah lah. Sebab segala-galanya dia akan bertuhankan material dan sebagainya kan. Bila dia kerugian sikit, dia teringat. Dan bila nak menyumbang sikit, dia teringat rugi dan sebagainya kan. Tapi bila kita ada akidah, kita ada yakin benda kita buat tu ibadah, insyaAllah kita akan meluncur lah Kita akan meluncur, dia laju. Kita buat sedekah pun dia laju lah. Dia amal kan. Dia tak kenal maka tak cinta. Tak cinta maka tak sayang. Tak sayang maka tak adalah amal dia kan. Orang yang sayang anak, sayang bini, dia akan bekerja lah kan. Maknanya kalau Rasulullah tu sebab dia sayang pada umat dia lah, maka dia bertungkus lumus kan, sampai ke baginda wafat, ummati kan. Sebab tu dalam jiwa Rasulullah tu penuh dengan perasaan membara lah untuk bekerja untuk umat dia kan, dan sebagainya. Jadi kita masih ada satu lagi sesi, atau mungkin satu atau sedikit soalan. Saya sebenarnya menjemput Ustaz Elmi untuk membungkus atau merap forum kita pada hari ini. InsyaAllah dia alignment sikit lah. Kadang-kadang kita ni atas hadis mana dah hadis doa yang mana tak tahu kan. Dan silakan Ustaz untuk menyimpulkan apa sekaligus menutuplah majlis forum kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Terima kasih kepada saudara Azman selaku moderator forum kita pada tengah hari ini. Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, mudah-mudahan pada saat ini kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Forum kita pada pagi ini atas tema Laukana Bainal Habib, kalaulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan kita. Dan persoalan kalaulah itu bagi saya, kalau ni barangkali kita anggap kalau ni sesuatu benda yang mustahil. Bila dia sebut kalau ni soalan macam itu mustahil, sebenarnya pada pemahaman saya, sebenarnya Rasulullah senantiasa bersama dengan kita. Jadi apa yang kita bincangkan pada pagi ini, kita jadikan sebagai batu loncatan untuk kita menggerakkan diri kita, untuk kita memahami bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya bersama-sama dengan kita. Rasulullah ada bersabda, "Mauti khairul lakum wa hayati khairul lakum." Hidup aku baik bagi kamu dan mati aku pun baik bagi kamu. Bila aku mati besok, kata Rasulullah, apabila aku melihat satu keburukan pada kamu, aku akan beristighfar kepada Allah, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sekiranya aku mendapati pada kamu ada kebaikan, aku akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya tuan-tuan, walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu telah wafat dari segi zahirnya, tapi dari segi hakikatnya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersama-sama dengan kita, memahati kita, melihat kita, mengetahui apa yang kita buat sampai ke hari kiamat. Sampai ke hari kiamat. Sebab itu para ulama mengatakan bahawa ayat-ayat yang memerintahkan kita beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa hidup baginda, ayat-ayat tersebut kekal sampai ke hari kiamat. Sebab apa? Sebab Rasulullah hidup di kuburnya, Rasulullah mengetahui apa yang kita buat. Dengan sebab itu, orang yang beriman dia memang akan menangis. Jadi persoalan saya apa? Apabila kita sebut kalaulah Rasulullah ada sama kita, kita nak menangis, itu tanda kita ada iman. Sebab iman itu datang daripada kita meyakini bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ialah kekasih Allah, dan orang yang kasih kepada dia akan mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud saya ialah kita kena faham bahawasanya Rasulullah senantiasa bersama dengan kita. Bukan dalam bentuk yang zahir, tetapi dalam bentuk rohani, dalam bentuk rohani, wujud. Dan kewujudan itu bagi kita barangkali sebab kita terlalu barangkali hati kita banyak kotor, kita tak nampak. Tapi kalau bagi orang-orang soleh, sampai satu tahap mereka boleh nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara jaga. Rasulullah hidup dan mati, Rasulullah dah mati lah, tapi Rasulullah hidup dalam bentuk di alam arwah, yang mana orang-orang yang beriman yang benar-benar cinta kepada Rasulullah boleh melihat Rasulullah ada